Channel Zam 90 YTC. Okey geng, sama aku lagi Zam. Misi mengejar 10k subscriber. Tolong tekan subscribe tu geng, untuk aku buat YouTube affiliate. So geng, hari ni aku dekat highway pantai Temiang. Yang kalau korang tengok yang pernah orang cakap pantai yang dekat New Zealand tu kan, apa bukan pantai kat New Zealand pula, highway yang macam New Zealand tu. So hari ni jom kita buat recording menggunakan Insta360